So nak mula, masukkan ni dulu dalam bag. So kita tak payah buat yang ni, lagi senang. Tu cari nak tahu pergerakan siapa gerak. Aku nak tentukan siapa gerak first. Ambil ni. Kembali kali tak masuk. Siapa? Kalau orang tu macam ABCDEFGHIJKLMNOPQR. So saya start dulu sebab N. Dan lagi awal daripada N. Oh, okay. So sekarang saya start. On timer dulu. Kita actually 25 minit, tapi kita letak 30. Kalau ada 5 minit, kita dah kena tolak markah. 5 minit dah mula tolak markah. Kalau dah sampai 5 minit, ni dah kena tolak 5 markah. Setiap game 30 minit je. Setiap tak, orang 25 ada 5 minit kalau tournament. Tournament 25 minit. Kenapa kita set 30? Sebab memang dah set lah. Sebab nanti masa dah 5 minit kita akan apa tu kita bila ni dah 5 minit, start 4 minit, 3 minit, 2 minit, 1 minit dengan 5 minit dah kena tolak markah. Sebab lebih masa dia. Lebih daripada 25 minit. Okey, kita start. Seorang pilih berapa ni? Seorang ambil 7. 7 dulu first. Selepas itu? Lepas tu gerak je lah. Bila guna 3, nanti ambil balik 3 lah. Bila guna 3? Yalah. Bila dia dah ambil, kena tekan. 13. 13 dulu. Lepas tu susun bagi dapat words kat sini. Exchange bila tu kita perkataan kita orang tak sangat bagus. Lepas tu lepas kita exchange itu miss one turn. Lepas tu perkataan kita nak exchange, lepas tu kita ambil simpan letak semua dalam. Lepas tu gerak. Azhari. Lepas tu tengok tempat mana banyak. Tapi ni first move. So gerak je. Cara nak kira dia ambil je lah daripada sini. 4, 5, 6, 7. Kalau yang kuning ni kali 2 macam ni lah kan. Yang kuning ni kali 2. 4, 5, 6, 7. 7 kali 2, 14. 14. Lepas tu tekan tanya. Ya, bahku saya letak. Tapi so tadi berapa? 14. 14. So selepas tu tunggu. Lepas dah gelap, kita tulis. Azhari, my turn. Tulis nama. Jadi siapa gerak first, dia akan jadi team 1. Mana? Tak ada lah, tak ada. Dia buat, tak ada. Lepas tu, tadi sudah gerak, so saya kena ambil. Tak ada. Okey, jangan cakap tak. Azhari, fit from kalau tangan boleh exchange. Boleh lah. Tahu lah, tapi ketiga lah kan tidak exchange. Okay, sekarang kita letak. Lepas tu, maknanya ni darah 2. So, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. So, total semua ni 26. Kenapa 26? Sebab ni ada 2, pasal ada darah 2. So, ni 4,
kali 2 8. Hmm. Sebab kan ada 2 huruf dalam satu huruf. Mm-hmm. Ada 2 perkataan dalam satu huruf. Mm-hmm. Dia akan so kali 2 kali 4 lah sebab ada 2 perkataan. Tadi awak terus darab 2 kat sini. Sebab darab 2 sebab ni. Double sebab double bak. Satu word. Oh, ini letter. Untuk words. Ini untuk letter. Ha. Oh, okey. So total dah kena. Tapi FE ada kena ada maksud juga? Ada, tapi maksud dia macam singkatan bagi huruf apa-apa lah. Yelah, FE ni kira ada word je lah. Kalau word. Tak ada, tak boleh lah. Tak ada, tak boleh. AE? EA ada. EA ada? Ada. AE tak ada? AE pun ada. Ada ada yang ada, ada yang tak ada. It ni it lah kan? Ni fail. Okay. Bingo tu bila kita dah kita dapat guna semua yang ada dekat lab kita. Kita kena buat 7 atau lebih perkataan yang ada 7 atau lebih huruf. Tapi tu satu rap. Kita kena habiskan tapi kena 7 lah. Lepas tu bila kita dah dapat bingo contohnya macam ni. Tapi ni tak ada lah. Tak ada perkataan. Ni contohlah okey. Letak je apa-apa. Apa-apa huruf perkataan lah kan. Mm-hmm. Janji habiskan lab. Janji habiskan lab. Lepas tu bila kita dah letak semua ni, kira. Mm-hmm. Lepas tu tambah 50 mata tu. Kena tambah lagi 50? Oh. Macam contoh ni 20, tapi tambah 50 lagi. Jadi 70 lah? Jadi 70. Oh, tu bingo lah. Kita nak rekam. Ada lagi ya, okey. Bila challenge ni kita kena tutup lah rap dulu kan. Mm-hmm. Tak nak bagi opponent tengok. Mm-hmm. Lepas tu bila challenge kita tanya dia apa yang dia nak challenge. Mm-hmm. Saya challenge TEF. Lepas tu dia challenge TEF. Lepas tu kita tengok kamus. Kamus kalau ada ke tak. Kalau tak ada kita tarik balik. Lepas tu Miss Bangkar. Cari dekat bahagian T. Cari TE. Cari TEF. TEF. Ada. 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 Bau lagi. Tu. Ni. Sekejap. Lepas tu bila ada kira je lah macam biasa. Tapi bila tak ada saya kena tarik. Lepas tu Miss Wan tarik. Lepas tu dia punya turn pula. Sebab tak ada. Tapi ni ada lah. Tapi ni ada so saya boleh kira. Lepas tu saya kira 20. 20. Lepas tu